Adib. Nah, berjaya juga di situ. Satu tampanan daripada Abdin. Peluang kepada Sony, peluang kepada Pineng. Apakah kad yang akan dilayangkan di sini kepada Gigi? Dalam situasi yang cukup menarik. Kad merah yang dipegang. 15 minit yang pertama. KL City kehilangan seorang pemain. Di mana dia melakukan kekasaran ke atas Sony Saad sebagai pemain terakhir di bahagian pertahanan. Jadi Nenad Bacina sudah pasti terpaksa membuat rombakan di sini. Satu kesilapan yang dilakukan oleh Nazirul Naim. Dan Giancarlo Gallifucco